Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antas sami'un alim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, bersyukur hamba kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dia dapat kita bertemu di waktu zuhur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari itu izinkan hamba yang jahil lagi banyak dosa menyambung risalah, yakni membaca risalah Wishahul Afrah. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain fa ajabtuhu lidzalika wa in kuntu lastu ahla lima hunalika musta'inan bil qadiri al maliki al-kashifi lil maddi lahum al-haliki. Hamba ulang sekali lagi, fa ajabtuhu. Ni jawab, seolah-olah jadi jawab pada kata qad sa'alani ba'dul muhibbin. Fa ajabtuhu lidzalika wa in kuntu lastu ahla lima hunalika musta'inan bil qadiri al maliki al kashifi lil maddi lahum al haliki. Maka aku perkenankan dia kan permintaan setengah daripada kekasih, kata Syekh Muhammad bin Ismail, bagi tuntutan setengah daripada kekasih yang tersebut, maknanya menghimpunkan risalah yang tersebut. Jadi tuan musannif menyahut seruan setengah kekasih dia supaya dia mengarang risalah Wishahul Afrah, maka dia perkenankan tuntutan yang tersebut. Dan jika bukan aku, kata Syekh Muhammad, dan jika bukan aku ahli bagi barang yang di sana itu, yakni nak hipung risalah Wishahul Afrah, dia tawaduk dengan Allah Subhanahu wa taala, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedekah tuan musannif guru kepada Tok Kenali yang kita maklum di negeri Kelantan, satu orang daripada Aulia Illah. Sedekah Syekh Muhammad bin Ismail guru kepada arwah Tok Kenali kita. Dan jika bukan aku ahli bagi barang yang di sana itu, nak hipung risalah Wishahul Afrah, hal keadaan minta tolong aku dengan Tuhan. Jadi tuan musannif tawaduk dia, hakikat dia minta tolong dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita ni setiap hari kita baca dalam semaya
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita baca 17 kali sehari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau ya Allah kami sembah. Ni maknanya akan dikau ni kami sembah ya Allah. Memberi pedah makna hasar dan ikhtisas. Hanya ikhtisas, hanya Allah Subhanahu wa taala kita sembah. Iyyaka na'budu, akan dikau ya Allah kami sembah. Dia panggil dalam istilah nahu orang panggil iyyaka maf'ul muqaddam bagi na'budu. Iyyaka na'budu, akan dikau ya Allah kami sembah. Ni syariat. Syariat kita. Wa iyyaka nasta'in tu dia panggil hakikat. Tu syariat dan hakikat. Jadi didahulukan, kita mendahulukan ibadat di atas minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana ibadat nilah menjadi wasilah bagi kita menuntut hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tu dia. Maknanya sini kita dituntut mengerjakan syariat, barulah kita dituntut akan sebagai tuntut fardu atas kita. Maknanya kalau orang khawas tuntut atas dia lah. Maknanya bagi orang khawas lah pandangnya hakikatnya. Kita orang awal ni syariat jua. Baik, kalau gitu kata Syekh Jalaluddin, nakhussuhu bil ibadah min tauhidi wa ghairihi. Kami tentukan akan dikau wahai Muhammad dengan ibadat daripada tauhid dan lain, dan dituntut akan pertolongan di atas ibadat dan lain. Mana kita minta tolong dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah dikatakan makamul ihsan. Nasta'in ini dikatakan makamul ihsan. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah. Ihsan iaitu bahawa engkau ibadat akan Allah seolah-olah engkau melihat akan Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada masalah firman Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dengan maknanya kita beribadat kepada Allah dan kita minta tolong dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita beribadat, kita belajar cara semaya, cara puasa daripada ulama-ulama. Tu ulama-ulama. Moga kita orang awam kita belajar daripada kitab-kitab ulama. Kita nak ambil dalam Quran dengan hadis sendiri, kita tak pandai. Jadi kita turut dalam kitab-kitab ulama, yang mana Imam Syafi'i kita, iaitu Imam Mujtahid Mujtalaq, dan Imam Nawawi, Imam Ibn Hajar, berkenaan dengan kita mengerjakan ibadat. Lepas tu kita minta tolong dengan Allah, kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala yang menerima amalan kita. Deh. Makan ihsan, wa iyyaka nasta'in, menepati makan ihsan, iaitu engkau ibadat akan Allah seolah-olah engkau melihat akan Allah Subhanahu wa taala. Kalau gitu Allah taala perwajibkan kepada kita mengerjakan ibadat, yakni solat. Mujulah Allah taala perwajibkan kita mengerjakan ibadat. Sebab kalau Allah Ta'ala tak perwajibkan kepada kita, boleh jadi semua orang tak semaya. Sedangkan Allah Ta'ala perwajibkan kepada kita semaya, berapa ramai orang tak semaya lah ni? Berapa ramai? Tu dia. Setengah-setengah hamba dengar, setengah-setengah dalam sekolah baca Fatihah pun tak boleh. Baca Fatihah pun tak boleh. Dengan makna Fatihah ni dia tak boleh baca Fatihah gak. Maknanya semaya pun tak tahu manalah. Tu dia. Jadi mujurlah Allah Ta'ala
perwajibkan kepada kita mengerjakan salah. Ambo petik ke sebagaimana kata Ibnu Athaillah, alima qillata nuhudil ibad ila muamalatihi, mengetahui oleh Allah akan sedikit bangkit daripada hamba kepada melakukan ibadat bagi Allah, yakni al-iqbalu alaihi, al-iqbali alaihi, berhadap atasnya atas Allah Ta'ala, bi'ta'atihi, dengan taat akan Allah. Sedikit. Sedikit. Tu. Maknanya tak lama. Tak lama. Wal qiyami bihuquqi rububiyatihi, dan mendirikan hak rububiyah tau'an minhum, kerana taat daripada mereka itu hamba. Jadi sedikit hamba yang mendirikan taat kepada Allah Ta'ala. Bapa hamba ni sedikit mengerjakan taat, limahum alaihi min wujudid dha'fi, kerana barang yang mereka itu hamba atasnya, atas barang tu, yakni ibadat tu, min wujudid dha'fi, daripada wujud dhaif. Sikit. Maknanya sikit pegangnya kita. Pegangnya kita. Dhaif, keimanan kita, yang menyebabkan sedikit kita mengerjakan amal. Tu. Ke dhaif iman kita. Walima fi nufusihim min wujudil kasli, dan kerana barang yang pada diri mereka itu hamba daripada wujud sifat malah. Sifat malah kita lah, itulah yang menyebabkan kita tidak mengerjakan amal ibadat. Tu syurga nak belaka, tapi wa amma masya Allah, malah. Jawab pada kata mengetahui oleh Allah akan sedikit bangkit hamba kepada melakukan ibadat. Sikit hamba tu wa ibadat, fa'aujaba alaihim wujuda ta'atihi, maka mewajib Allah Ta'ala atas mereka itu hamba akan wujud ta'atnya, ta'at bagi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala perwajibkan atas kita mengerjakan ta'at. Sebab Tuhan tahu dah manusia ni malah wa ama, keimanan malah wa ama. Hak itulah Allah Ta'ala perwajibkan atas kita mengerjakan taat, yakni alzamahum bizalika, melazim ia Allah akan mereka itu hamba, bizalika, dengan demikian itu wujud taat kepada Allah Ta'ala, qahran, hal keadaan keras, anhum, daripada mereka itu hamba. Tuhan perwajibkan hal keadaan keras. Sabit tu Allah Ta'ala pesan dalam satu ayat, wa'mur ahlaka bis-salah, suruh oleh kamu akan ahli kamu dengan sembahyang. Suruh situ, suruh dengan makna wajib. Wajib kita suruh. Tak suruh dosa kita. Wa khawwafahum, dan menakut ia Allah akan mereka itu hamba, bidukhulin nar, dengan masuk api neraka, illam yaf'aluha, jika tidak melaku mereka itu hamba akan dia akan taat. Fasaqahum, maka menghalau akan mereka itu hamba, ilaihi, ilallah, ay ilal iqbali alaihi, kepada berhadap atas Allah Ta'ala, bi'ta'atihi, dengan taat akan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala halal hamba ni kepada Allah, halal dengan apa? Bisalalil ijabi, dengan rantai yang wajib. Wajib atas orang kena tahu tu. Supaya orang kita ni mengerjakan amal ibadat. Mujurlah Allah Ta'ala perwajibkan atas kita ni dengan mengerjakan semaya. Jadi wajib tidak. Sabit itulah
kita ni diwajibkan oleh Allah Ta'ala. Mujurlah kita ni Allah Ta'ala perwajib ke atas kita dengan mengerjakan sembahyang. Jadi hamba nak ambil daripada kata tadi, hal keadaan musannif minta tolong dengan Tuhan, sebagaimana kita mengerjakan ibadat dan kita minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya Allah Ta'ala terima amalan kita. Baik, minta tolong dengan Tuhan yang kuasa. Sifat bagi Allah, Tuhan yang kuasa. Kuasa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kuasa dia nisbah taksir bagi qudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Qudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi bekas. Suluhi qadim lagi, patut pada sedia kala lagi Allah Ta'ala memberi bekas atas mungkin. Tu dia. Yang mana kita belajar dalam sifat ta'aluk bagi sifat qudrat. Pertama, ta'aluk qudrat, ta'aluk suluhi qadim. Yang kedua, ta'aluk qudrat iaitu ta'aluk qabdah dan tanjizi hadis. 3 ta'aluk. Baik. Lagi Tuhan, lagi yang memiliki. Allah Ta'ala lah yang memiliki semua yang maujud dalam alam ini, milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu dia. Allah Ta'ala memiliki, lagi yang membukakan. Allah Ta'ala lah yang membukakan hati kita. May yahdillah fala mudhillalah. Siapa-siapa yang Allah Ta'ala memberi petunjuk, maka tidak ada orang boleh menyesatkan. Wa may yudlil, siapa-siapa Allah Ta'ala nak menyesatkan, fala hadiyalah, maka tidak ada orang yang dapat memberi petunjuk. Alhamdulillah, mujurlah kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hal keadaan kita lahir berada di dalam agama Islam, yang mana nikmat yang paling besar iaitu nikmat iman dan Islam. Nikmat yang kecil itu anak, isteri, rezeki, itu nikmat kecil. Adapun nikmat yang besar, nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Dan Tuhan lagi, dan yang menghilangkan bagi yang payah-payah. Allah Ta'ala lah yang membukakan pintu hati bagi kita. Daripada hak payah, dia buka jadi seni. Dan kekeruhan yang hitam, kekeruhan yang hitam seperti malam yang kelam, lagi sangat hitam. Kekeruhan ni diumpamakan dengan malam, dia gelak hati gak tak nampak gapo. Supaya malam duk bira masjid pun dia gelak hati gak, Masya Allah. Orang bebel lah, kita tak mari dah masjid. Sedangkan Nabi kata dah, la salata liman jara, bagi mereka yang berjiranglah ia al masjidah akan masjid, illa fil masjid, melainkan pada masjid. Mana tak sempurna semaya orang yang berjirah dengan masjid, melainkan pergi kepada masjid. Bahkan dalam satu hadis lain, kita semaya sore, kita semaya sore 40 tahun di rumah. 40 tahun semaya sore di rumah. Jadi semaya berjemaah satu waktu terlebih baik daripada kita mengerjakan solah hal keadaan sore diri di rumah. Walaupun lamanya masa 40 tahun, itulah kelebihan dianya. Fajama'tu lahu, kata Syekh Muhammad bin Ismail, fajama'tu lahu fi hazihi risalah duraran muftakharatan min iddatin kutubin mardiyatin mu'tabaratin liyahsula dhalikal matlub wa yatimma, atas pada liyahsula,
wa yatimma dzalikal ma'aribul marghub. Maka aku perkenan, maka aku himpunkan baginya, yakni bagi permintaan setengah daripada kekasih tu, di dalam risalah ini, risalah Wisyaul Afrah, beberapa mutiara yang indah-indah. Beberapa mutiara yang indah-indah, ditashbihkan masalah yang seni-seni, seperti mutiara yang indah-indah, yang dipungut, yang diambil daripada bilang-bilangan beberapa kitab yang diredakan diakan kitab tu. Jadi Syekh Muhammad ambil dalam kitab, ambo tengok banyak dia ambil dalam Baijuri Ibn Qasim, dalam Iqna' pun ada. Tu dia. Dia ambil daripada bilang-bilangan beberapa kitab yang diredakan diakan kitab oleh ulama. Kitab yang muktabar, yang direda, yang dikenal oleh ulama. Yang ni kitab yang muktabar dalam mazhab kita Imam Syafi'i. Tu sabik masa ambo budak-budak, ambo dengar radio, biasa arwah matan Mufti Kelantan, iaitu Mufti Hasbullah, biasa dia wi tausiah waktu asar, tepat rujuk ke dia dalam kitab Iqna'. Kitab yang muktabar. Lagi yang diiktibarkan dia kan ulama tu, ulama yang diiktibar, orang ambil wang iktibar, tu supaya hasil demikian yang dituntuti akan dia, akan yang tu, hak dia tuntut tu, kena ambil dengan orang hak muktabar, barulah hasil apa yang kita tuntut. Dan supaya sempurnalah demikian, sabit, dan supaya tu atas pada supaya hasil liyah sulah, dan supaya sempurna, demikian kehendak yang digemarkan dia kan kehendak tu. Nak sempurna, kita kena ambil dari kitab yang dimuktabarkan, yang dimuktabarkan oleh ulama. Wa sammaituha wishahal afrahi wa isbahal falahi wallahu as'alu, wallahu as'alu, sa'ala yas'alu, wallahu as'alu an yanfa'a biha, annahu qaribun mujibun, wa ma taufiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu. Dan aku namakan risalah ini, kata Syekh Muhammad bin Ismail, Wishahal Afrah. Wishah ni apa makna wishah? Iaitu kain selindih. Kain selindih. Al-Afrah, kain selindih bagi mengembirakan. Wa isbahal falah, dan permulaan siang hari bagi mendapat kemenangan. Tu tashbih dia. Diserupa ke Wisha Afrah ni serupa dengan kain selindih dah. Tu dia. Kain selindih duduk pada tempat yang tinggi. Tu tempat yang tinggi. Tu dia. Dan akan Allah jua, kata Syekh Muhammad bin Ismail, dan akan Allah jua aku pohonkan, kata Syekh Muhammad Ismail, aku pohonkan bahawa memberi manfaat dengan risalah ini, risalah Wisyaul Afrah ni, dengan nama Allah. Tuan musannif minta Allah Ta'ala memberi manfaat dengan risalah ni. Sebagaimana kamu tahu, kitab Matel Jurmiyah, dia yang dikarya oleh Syekh Sun Haji. Setelah dia karya, minta tolong dengan Allah. Ya Allah, sekiranya kitab yang aku karya ni memberi manfaat kepada manusia, minta engkau hantarkan balik ke tepi pantai. Yang mana dia tok setelah sudah dia tulis kitab Matel Jurmiyah, dia tok tengah laut. Kemudian kehendaki oleh Allah, tu
Barakat kita tu siapa ke tepi patah boleh kita belajar learning, reti pe pa i maf'ul, tamyiz, nahwu seterusnya. Baik. Bahawasanya ialah Allah yang amat hampir. Allah Ta'ala hampir kepada kita. Sabit tu Allah Ta'ala pesan ud'uni. Ud'uni, doa olehmu akan daku. Astajib lakum, nescaya aku terima doa kita. Tuhan terima doa kita. Dan Allah Ta'ala hampir dengan kita. Tu dia. Lagi Allah yang memperkenankan pinta hamba-Nya, hamba Allah. Kita minta insya-Allah biiznillah dia beri. Cuma lambat banget. Kadang-kadang kita ni minta nak segera tapi masa dia tak sapa. Tak sapa masa. Kalau sapa masa tak apalah, ni tak sapa masa kita minta dah. Tu dia. Sabit tu ambil petikan dia sini sikit. Dia kata dia kata sini, la yakun ta'akhuru amadil ata, jangan ada lambat masa daripada pemberian Allah Ta'ala, ma'al ilha'i fid doa, serta kita mengulangi bersungguh-sungguh pada doa. Jangan kita ni ada serah lambat Tuhan nak beri, sedangkan kita sungguh doa. Tu dia. Fahuwa dhumina laka al-ijabah, maka ia Allah dhumina, dijamin bagi engkau akan terima. Tu jangan kita serah lambat. Tu supaya dulu kak masa duduk pondok serah nak pergi Mekah doa semua, tapi tak sapa masa. Sapa masanya tahun 1990 ni baru tu hewak naik. Tu dia. Sebagaimana firman Allah, ud'uni astajib lakum, doa olehmu akan daku, nescaya aku terima. Dia kata lagi, fima yakhtaruhu laka la fima takhtaru li nafsika. Maka ia Allah Ta'ala menjamin bagi engkau akan ijabah pada masa yang memilih ia Allah akan dia akan masa tu. Tuhan pilih masa bagi kita. La fima takhtaru li nafsika, tidak pada barang yang memilih oleh engkau bagi diri engkau. Dak. Fil waqtil ladzi yuridu, pada waktu yang ia kehendak. La fil waqtil ladzi turidu, tidak pada waktu yang engkau kehendak. Kehendak dia. Cuma kita ni, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar Allah Ta'ala perkenankan doa kita. Cuma lambat masa, banyak masa, itu ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Balik kita sentiasa kita berdoa atas jalan ubudiyah kita, mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan tiada taufikku, kata Syekh Muhammad Ismail, melainkan dengan Allah, atasnya, atas Allah Ta'ala jua. Allah Ta'ala jahwi taufik kepada kita. Allah Ta'ala lah yang membukakan hati seseorang kepada mentaati akan Allah. Kerja kita sebagai guru memberi nasihat, yang memberi petunjuk, yang memberi taufik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu dia.
Tu. Sabit Nabi kata, kafa bil maut mauizah. Memadailah mati itu sebagai nasihat kepada kita. Tu. Siapa masa orang usung buat pergi kubur datuk. Tu dia. Memadalah bagi kita sebagai mauizah, sebagai persiapan untuk menuju alam barzakh yang kemudiannya ke alam akhirat. Taib. Aku berserah, kata Syekh Muhammad bin Ismail, aku berserah, yakni sebagaimana kata firman Allah, tawakkaltu 'ala Allah, bertawakal oleh aku atas Allah, aku serah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kepadanya Allah aku kembali, wa ilaihil marji wal ma'ab, dan kepadanya Allah taala tempat kembali. Wa hadza awanus syuru'i fil maqsudi bi'aunil mulkil ma'budi. Dan inilah awanus syuru', ketika masuk fil maksud, pada menyatakan yang maksud dengan petulung Tuhan al-malikil ma'bud, yang memiliki, lagi pula yang diibadatkan. Nak masuk membicarai dalam kitab Wisyahul Afrah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, dan tidak ada daya dan upaya melainkan dengan Allah yang maha besar. Babu arkanil iman wal Islam. Ini bab pada menyatakan rukun Islam dan rukun iman. InsyaAllah setakat tu dulu. Amba sudahi dengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma ij'al jama'na jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la man yatba'una shaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal man. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min zulumatil wahmi, waftah lana abwaaba rahmatika wanshur alaina hikmataka ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.